Kuala Sepetang. Perkataan sepetang merujuk kepada keindahan sinaran merah matahari di ufuk barat. Kuala Sepetang dahulunya dikenali sebagai Port Well dinamakan sempena nama seorang Governor Frederick Well. Sudah menjadi kelaziman pegawai British untuk menamakan sesuatu tempat, bangunan dan jalan raya menggunakan nama sahabat-sahabat mereka dari British. Nama Well diambil daripada nama Sir Frederick Well yang telah tiba di Taiping pada tahun 1881 dan meningkatkan kemudahan infrastruktur Taiping. Ini termasuklah jalan raya, kegiatan industri, perlombongan, bangunan pentadbiran, sekolah dan sebagainya. Terletak berhampiran Kuala Sungai dan berada dalam daerah Taiping di Perak, ia bermula sebagai tempat perkampungan nelayan. Landasan kereta api juga telah memudahkan perjalanan keluar masuk buruh dan pelombong ke tempat bekerja. Tujuan utama landasan dibina adalah untuk menghubungkan antara kawasan perlombongan di Larut dengan pelabuhan terdekat iaitu Port Well. Apa yang menarik di Kuala Sepetang? Ikutilah jejak warisan kami di dalam dokumentari ini yang akan mencadangkan tempat-tempat menarik bagi anda yang ingin berkunjung ke Kuala Sepetang. Kilang Arang, industri paling tua di Kuala Sepetang. Penghasilan arang daripada kayu bakau bukan sahaja rumit tetapi memerlukan kepakaran tenaga kerja yang unik dan mencabar. Sekarang ni kita ada di dapur arang Kuala Sepetang. Dapur arang ni rasa saya dah berpuluh tahun dia beroperasi di sini. Dan saya dah start dia operasi dapur arang ni 1930 rasa saya. Warisan dia harus kekal lah sebab dari segi sini pendapatan orang di sini dia bekerja di sini, satu segi pendapatan untuk orang kampung dan lagi untuk negara hasil cukai, jabatan lagi bagi saya harus kekal lah yang apa yang ada di Kuala Sepetang ni. Arang kayu bakau yang dihasilkan di Kuala Sepetang mempunyai kualiti antara yang terbaik di dunia dan mendapat sambutan tinggi di Jepun, Arab dan Korea. Kuala Sepetang merupakan kawasan paya bakau yang sangat luas. Hutan paya bakau ini diuruskan oleh Jabatan Perhutanan Matang. Di sini terdapat pusat eko pendidikan hutan paya laut Matang. Hutan paya laut adalah merujuk terutamanya kepada hutan bakau. Background di sini penduduk hampir beberapa orang sini bergantung pada mangrove saja. Di samping itu banyak penduduk sini bergantung pada macam rokok daun, sumber pendapatan, nelayan. Hampir 100% lah bergantung pada penduduk di sini, bergantung pada dengan adanya pokok bakau. Dengan adanya pokok bakau, habitat laut akan tempat pembiakan ikan, burung. Di sini tempat dia boleh bertelur dan menetas dan terus ke laut. Keindahan panorama dirian bakau yang mempunyai akar jangkang yang unik serta dirian pokok yang seragam akan membawa satu ketenangan yang tidak dapat dilupakan. Kalau ada menatang bawah lagi, mungkin pelawat-pelawat pelancong banyak. Tambahan macam menatang ke apa semua kan. Oh, cantik. Mungkin ramai yang tidak tahu bahawa stesen kereta api yang pertama di Malaysia adalah di Kuala Sepetang yang dibina pada tahun 1885. Landasan ini menghubungkan Taiping dengan Port Well. Namun begitu, landasan kereta api ini ditutup berikutan keadaan jalan raya yang lebih baik selain penutupan lombong-lombong biji timah di Taiping. Arus kemodenan semakin hari semakin menelan dan mengancam sejarah penting yang ada di Kuala Sepetang. Ianya dahulu adalah perkampungan nelayan yang banyak memainkan peranan. Dan tahukah anda bahawa di sini ada pelabuhan Kuala Sepetang yang amat sibuk pada suatu ketika dahulu?
Khazanah ini tidak dapat lagi dilihat pada hari ini kerana ianya telah hilang dan tidak dikekalkan untuk tujuan lain. Mustahil untuk kita kembalikan khazanah ini semula. Apa yang berlaku harus dijadikan iktibar dan perbetulkan segala ruang yang ada kesilapan untuk tatapan generasi akan datang. Sekiranya kawasan di sekitar pelabuhan Kuala Sepetang itu diwartakan sebagai kawasan warisan sejarah, tanah di situ tidak mungkin bertukar menjadi milik persendirian seperti sekarang. Keadaan yang sama juga berlaku di tapak stesen dan landasan kereta api Portwell yang sebahagiannya kini menjadi tempat pendaratan ikan oleh nelayan. Betapa ruginya kita tidak hargai nilai sejarah yang mempunyai daya tarikan pelancongan yang tinggi jika masih dikekalkan. Negara kita kehilangan dua permata penting di Kuala Sepetang kerana kurangnya kesedaran masyarakat terdahulu dalam pemulihan sejarah. Ianya adalah landasan kereta api Portwell dan juga pelabuhan Kuala Sepetang. Pada hari ini, tidak banyak kesan tinggalan landasan kereta api di Kuala Sepetang yang boleh dilihat, kecuali beberapa cerucuk besi yang pernah menjadi sebahagian daripada rel kereta api dan pelabuhan Kuala Sepetang yang telah tiada dan hilang ditelan arus zaman begitu sahaja. Bagi kami, ini adalah tarikan utama yang ada di Kuala Sepetang dan yang paling menarik, iaitu melihat kawanan burung helang pada jarak yang dekat dan berpeluang memberi makan kepada helang-helang tersebut. Bayangkan sekumpulan burung helang berebut makanan yang dibalin dengan agresif. Memang satu detik yang tak boleh diterangkan dengan kata-kata. Company Eagle Sight Singapore ini yang the first one founder who create the sport activity macam kelip-kelip, tengok helang, tengok itu dolphin juga. Actually season paling ramai holiday lah, school holiday ke, Chinese New Year ke, Raya ke, memang banyak orang. Tapi tahun ini kurang sikit. Kuala Sepetang bukan sekadar kaya dengan keindahan alam semula jadi dan kepelbagaian ekosistem, namun kaya dengan warisan dan sejarah yang tersendiri, di mana kepelbagaian aktiviti penduduk setempat itu sendiri merupakan tarikan utama untuk datang ke sini. Dan bagi anda pencinta fotografi, pastikan Kuala Sepetang antara lokasi wajib bagi anda lawati. Kuala Sepetang menjadi tumpuan utama pelancong kerana ia berhampiran Bandar Taiping. Malahan ia menjadi penyumbang kepada aktiviti pelancongan kerana ada hubung kait dengan sejarah Taiping. Jadi diharapkan semua pihak perlu bersatu tenaga bagi mempromosi dan membangunkan produk eko-pelancongan di Kuala Sepetang bagi menambah pendapatan komuniti setempat dan negara. Kesempatan yang ada perlu direbut bagi menjana ekonomi penduduk yang majoritinya nelayan, agar taraf pendapatan dapat dinaikkan untuk memajukan ekonomi pada masa akan datang.